Surah yang akan kita bersama pada pagi ini ada kaitan dengan satu perasaan dalam diri Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi rasa dirinya ada melakukan dosa, sedangkan Nabi itu ma'sum sallallahu alaihi wasallam. Nabi merasakan dia ada melakukan kesalahan, sehingga Nabi merasakan Allah telah meninggalkan Nabi dan Allah telah murka kepada Nabi. Tetapi suratul Duha, surah ini diturunkan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam untuk menegaskan kepada kekasih Allah ini. Dan sebenarnya mesej daripada surah ini bukan hanya kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, bahkan kepada umat Rasulullah, yakni kita-kita belaka ni, yang perlu belajar daripada Nabi. Nabi merasakan kerana dosa yang dilakukan, kesalahan yang barangkali dilakukan, telah menyebabkan Allah murka dan Allah meninggalkan Nabi dan membiarkan Nabi berada dalam rutin kehidupan seperti biasa, tiada bimbingan, tiada petunjuk, tiada teguran. Sedangkan sebaliknya, sebenarnya Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak melakukan sebarang kesalahan, apatah lagi dosa. Perasaan begitu perlu ada pada kita semua. Rasa kita seperti banyak melakukan dosa dan perkara mungkar, dan perkara inilah yang seharusnya disemak sebagai persiapan menghadapi 2019, tuan-tuan puan-puan sekalian. Kalau kita boleh menitik beratkan banyak perkara menjelang 2019, persiapan kewangan, persiapan rumah, persiapan kenderaan, persiapan anak-anak sekolah, tetapi perkara yang paling basic, persiapan untuk berdepan dengan Tuhan, persiapan untuk kembali kepada Tuhan. Jika kita tidak melakukan persiapan yang rapi, kita tidak membanyakkan istighfar, kita tidak kerap berdoa memohon rahmat, kita tidak meningkatkan khusyuk di dalam salat, dibimbangi kita pulang dalam keadaan benar-benar Allah tidak redha kepada kita. Allah Jalla di dalam Al-Quran kerap bersumpah dengan makhluk-makhluknya. Ia menunjukkan besarnya kedudukan penciptaan makhluk ini, termasuk matahari. Matahari apabila ia terbit, ada banyak fasa. Allah Azza wa Jalla bersumpah dengan banyak fasa pergerakan matahari. Kekadang wal fajri, iaitulah detik cahaya itu muncul. Kekadang wal asri, iaitu detik di mana fasa terakhir matahari sebelum terbenam. Ya. Tetapi bila Allah bersumpah dengan wadduha, ia adalah waktu yang bukan waktu sebarangan di pagi hari, tuan-tuan. Duha adalah waktu di mana matahari sudah meninggi, bukan lagi baru terbit. Ia adalah waktu di mana manusia sudah sibuk dengan aktiviti masing-masing di tempat kerja. Ini beza dengan fajar. Fajar orang baru bangun daripada tidur, tengah pening-pening kepala, tetapi waktu duha adalah waktu di mana manusia sedang bergerak ke sana kemari, movement, untuk menyempurnakan kerjaya masing-masing, kesibukan masing-masing. Wal-laili idza saja. Dan Allah bersumpah dengan waktu yang sebaliknya, waktu di mana tiada pergerakan, waktu di mana berlaku diam, membeku, tiada sebarang movement. Saja artinya berdiam diri, membeku. Kerana waktu malam adalah waktu manusia mendapat kerehatan, waktu manusia mengecapi nikmat tidur. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Tuhanmu, pemeliharamu, pelindungmu, penjagamu, pemantaumu, pencintamu wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tidak pernah sekali-kali mengucapkan goodbye, mengucapkan selamat tinggal kepadamu, dan sekali-kali Tuhanmu tidak pernah murka kepadamu. Tuan-tuan, wahyu
Untuk makluman anda, surah Ad-Duha ini adalah surah yang ke-11 turun kepada Nabi. Maknanya sudah 10 surah turun. Tiba-tiba surah tidak diturunkan lagi, Al-Quran tidak diturunkan lagi, dan para ulama berbeza pendapat. Ada yang menyatakan hanya sekadar 3 hari, ada yang menyatakan 1 minggu, ada yang menyatakan 2 minggu. Tetapi ada yang menyatakan sampai ke tahap 6 bulan Al-Quran tidak diturunkan, walaupun satu surah. Dan sehingga orang-orang kafir, Abu Lahab dan isteri, memainkan sentimen Nabi yang sudah kerap bersendiri kerana hiba dan sedih di atas tiadanya wahyu diturunkan, sehingga Ummu Jamil menyebut kepada Nabi SAW yang kelihatan sugul, yang kelihatan sudah jarang keluar untuk membacakan Al-Quran, kepada orang-orang Makkah, abta'a alaihi syaitanu, sesungguhnya syaitannya telah meninggalkannya. Astaghfirullah. Ini ungkapan Ummu Jamil yang menunjukkan Jibril alaihi salam telah meninggalkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi bila mendengar ungkapan sarkastik seperti ini, kita yakin Nabi ni kental jiwanya. Nabi tidak terasa sangat dengan ungkapan-ungkapan biadab seperti ini. Tetapi Nabi sendiri rasa bersalah apabila wahyu sudah sampai 6 bulan tidak diturunkan. Sebenarnya tuan-tuan, bila ayat 1, ayat 2 bercerita tentang peraturan Allah kepada alam, iaitulah ada masa siang wadduha, ada masa malam wallaili idza saja. Bila berlaku malam, ia bukanlah malam sepanjang masa, walaupun kelam, walaupun gelap, siang fajar pasti muncul. Dan bila siang muncul, ia bukanlah selamanya siang, ia pasti akan datang malam. Ia hanyalah temporary, ia hanyalah sementara sahaja. Jadi ia adalah peraturan Allah, percaturan Allah kepada manusia yang ada kebaikan. Jadi jika sallallahu alaihi wasallam memerhatikan siang dan malam, maka baginda seharusnya tidak sekali-kali merasakan wahyu yang terhenti sehingga 6 bulan ada kaitan dengan dosa dan kesalahan Nabi. No. Ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertenang. Sesungguhnya ia adalah peraturan kami. Kami akan turunkan surah dengan pantas, tetapi peraturan kami juga adalah kekadang kami akan menangguhkan daripada wahyu itu turun demi kebaikan kamu dan demi kebaikan umatmu. Subhanallah. Sebagaimana siang itu sementara, kemudian malam itu sementara, maka wahyu terhenti ini juga sementara. Ia tidak selamanya begitu, wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibrah, pengajaran. Nabi rasa bersalah bila Quran tak turun. Kita, tuan-puan sekalian, sehari tak baca Quran, ada tak rasa bersalah pada hubungan dengan Tuhan? Nabi SAW dalam sahih tadi sampai hazanan syadidan, sampai bimbang yang amat sangat, apa kesalahan saya buat sampai wahyu tak turun. Nabi punya rasa, cara Nabi bertenang, cara Nabi berhibur, cara Nabi untuk damai bukan dengan main PS4 ke, bukan dengan berfoya-foya di luar sana ke, tetapi model kehidupan kita ini, penenangnya, pendamainya adalah membaca Al-Quran. Ini kamu wahai Muhammad, sekiranya aku sendiri telah memastikan kamu tidak menjadi anak yatim piatu yang berpeleseran di tepi jalan meminta sedekah mengemis. Apabila kewafatan Abdullah ayah